Okay, hari ni hari ke-7 aku ada dekat Japan. Dan hari ni aku akan bergerak daripada Kyoto ke Tokyo. Dan aku rasa 4 hari 3 malam dekat Kyoto ni memang tak cukup weh. Dan aku rasa banyak lagi tempat-tempat yang best yang aku tak dapat pergi dan tak dapat nak tunjukkan kat korang. Tak apalah, next time nanti kita akan stay lama sikit dekat Kyoto. Sekarang aku ada dekat Kyoto Station dan untuk pergi ke Tokyo aku nak kena naik Shinkansen sebab kalau aku naik train yang berhenti-berhenti tu mungkin ambil masa sampai 10 jam, tapi kalau gunakan Shinkansen hanya ambil 2 ke 3 jam je macam tu. Dan untuk pengetahuan korang, okay, sebelum ni aku ada ceritakan juga yang untuk JR Pass ni korang tak boleh naik Shinkansen Nozomi dan juga Mizuho. Dua Shinkansen tu korang tak boleh naik. Korang just boleh naik Hikari dan juga aku lupa satu lagi nama tu. Dan Shinkansen Hikari ni dia mungkin dia slow sikit lah berbanding dengan Nozomi dan juga Mizuho tu. Tapi pada aku tak ada masalah lah. Dan in case kalau korang tak ada JR Pass ni dan korang nak beli tiket Shinkansen daripada Kyoto nak pergi ke Tokyo, harga dia lebih kurang dalam 400 ke 500 lebih macam tu lah. So memang agak mahal sebenarnya. So siapa-siapa yang bercadang untuk travel ke Japan memang korang kena spend duit lebih sikit. Shinkansen yang aku naik ni ialah jenis Hikari yang mempunyai kelajuan 270 km/h. Laju tu babe. Ruang dalam dia memang selesa sangat-sangat. Kalau dapat duduk tepi tingkap, bolehlah menikmati pemandangan indah sepanjang perjalanan ke Tokyo. Aku dah sampai dekat Shinagawa Station, okay, daripada Kyoto Station tadi tu. So lepas ni aku nak pergi ambil train untuk pergi ke stesen yang paling dekat dengan hotel yang aku dah book. Jom turunkan berat badan dengan Kerengga Chocolate Shake. Kerengga Chocolate Shake mampu mencairkan lemak tepu di bahagian lengan, perut dan peha. Hanya perlu minum 1 sachet sahaja sehari selepas waktu sarapan atau selepas makan tengah hari. Jom dapatkan Kerengga Chocolate Shake sekarang. Okay, aku dah pun sampai dekat hotel yang aku book dekat kawasan Ota City. Dia tunjuk kat sini kawasan ni nama dia Otaku Minamikamata. Dan hotel ni aku book menggunakan booking.com selama lebih kurang 9 hari 8 malam. Okay, yang berharga RM3,111. Okay, sebelum aku rehat, aku nak tunjukkan dulu kat korang macam manakah rupa hotel yang aku dah book ni. Okay, aku start room tour daripada pintu hotel ni. Kalau nak masuk bilik pintu hotel ni, dia just bagi passcode je. Lepas tu korang masukkan, dah tak payah dah nak pakai kunci ni. Nanti ada je yang hilang tu. Dan hotel ni aku boleh katakan agak spacious jugalah berbanding dengan rumah Airbnb yang aku dah book dekat Osaka dan juga dekat Kyoto. Sebab apa aku cakap spacious? Dia punya ruang jalan kaki dia pun agak luas dan ruang tempat tidur dia ni pun besar juga. Maksudnya tak adalah sempit macam yang dekat Osaka dan juga dekat Kyoto tu. Okay, untuk katil dia bagi 2 single bed. Okay, tapi pada aku okey lah. Okay, tak adalah kecil sangat dia punya single bed ni. Dia bagi sekali dengan sofa ni
bolehlah aku buat duduk untuk buat kerja dekat atas meja tu, ataupun aku boleh gunakan meja ni sebagai aku punya working station. Lepas tu satu lagi yang bagusnya dekat sini, dia ada sediakan ni tong sampah untuk korang recycle. Dia ada bubuh sekali gambar barang ataupun sampah apa yang korang boleh masukkan dekat dalam tong ni. Maksudnya korang jangan campurkan dengan bahan-bahan ataupun sampah-sampah yang lain. Ini kalau korang tak faham juga, aku tak tahulah. 3 tong sampah dengan sampah yang berlainan. Lepas tu ada bagi TV. TV ni boleh dikatakan besar, dan bila aku baring dekat sini, bila aku baring kat sini, aku boleh tengok TV kat situ. Lepas tu ni ada macam koridor. Koridor ni tak payah tunjuk kot. Okey, lepas tu macam biasalah, dia ada bagi peti ais. Okey, ni peti ais. Dia bagi ni peti ais, 2 pintu. Dan ni penting juga ni, microwave pun dia ada bagi juga. Heater kalau korang nak buat air panas, nak buat teh O ke, nak buat kopi O ke, kopi super jantan ke, nak buat kerengga white coffee ke, boleh gunakan heater ni untuk masak air panas. Ni dia ada bagi extra plastik sampah, in case kalau korang banyak sangat terkena sampah dalam bilik tu, boleh gunakan ni plastik lebihan ni. Sinki dia pun not bad, bersih juga. Ni ruang kabinet, in case kalau nak guna sudu garpu ni. Siapa yang was-was tu boleh, orang kata sertu dululah cutlery ni semua. Okey, jom aku tunjukkan kat korang dia punya bahagian toilet. Toilet dia pun aku rasa agak spacious sebab dia asingkan antara shower dengan bidet ni. Dan dalam video-video awal aku uploadkan masa aku sampai Jepun itu, ada yang tanya, "Pian, kau berak cebok macam mana Pian?" Jangan risau bro. Okay, Jepun ni maju. Toilet dia ada keluar air yang pancut tu. Korang tekan je. Okay, dia ada bagi ni tisu. Lepas tu yang ni, ini yang aku cakap tadi tu, korang tekan je, nanti dia keluar air untuk cebok korang. Tak payah susah payah korang nak pergi masukkan air dalam botol lah apa semua kan. Toilet dia pun agak canggih dan bersih. Lepas tu dia ada bagi mesin basuh. Bolehlah nak buat basuh baju kan. Ini ruang toilet dia. Ini aku cakap spacious tu. Walaupun tak adalah besar macam yang kat rumah korang tu, tapi untuk aku yang dah pernah travel ke Osaka dan juga ke Kyoto, toilet dekat sana lagi kecil berbanding kat sini. Ini sinki. Lagi satu, ini part yang paling best sekali. Dia punya shower dan juga bathtub. Dan dia ada bagi juga ni conditioner, shampoo dan juga body soap. Okey lah kan. So aku rasa itu je yang aku nak tunjukkan dekat korang pasal hotel yang aku dah book dekat Minamikamata ni. Dan macam biasalah, standard kalau korang sampai dekat Airbnb ke ataupun dekat hotel dekat Jepun ni, korang jangan buat bising. Okay, aku nak sharekan lah sikit pasal Shinkansen yang aku naik tadi tu. Berbaloi ke naik Shinkansen ni kalau nak travel antara Tokyo ke Kyoto ataupun daripada Kyoto ke Tokyo? Pada aku sangat-sangat berbaloi sebab dia dah singkatkan masa daripada 8 ke 10 jam jadi 2 ke 3 jam je macam tu. Tapi kalau korang tak ada bajet yang banyak dan korang ada masa yang lebih, aku suggest untuk korang naik yang train yang berhenti-berhenti tu, ataupun korang naik bas. Memang lama gila lah, tapi kat situ korang boleh save. Kalau korang beli JR Pass, jangan risau, korang boleh naik je mana-mana Shinkansen kecuali Mizuho dan juga Nozomi. Yang dua tu korang tak boleh naik menggunakan JR Pass. Ok, aku nak kemas-kemas barang dulu. Lepas tu aku nak mandi, lepas tu kita orang nak rehat. Hello, testing 1, 2, 3. Hai, Assalamualaikum guys. Hari ni hari ke-8 aku ada dekat Japan. Hari ni aku tak plan untuk keluar pergi jalan-jalan ataupun pergi cari makan sebab badan aku tak berapa nak sihat. Kaki pun sakit sebab hari tu, sebab dalam video yang lepas aku ada tunjukkan dekat korang yang
aku dan wife aku pergi naik dekat Fushimi Inari. Memang sakit gila kaki hari ni. Dia punya sakit tu, dia punya sengal-sengal tu baru sampai hari ni. Kak aku pun tak berapa nak elok sangat, so aku ambil keputusan untuk stay dekat hotel, lepak-lepak, buat editing. Dan sebabkan tak keluar kan, aku nak masak ni produk Brahim's. Aku ada bawa 2 produk Brahim's ni. Yang satu ni nasi goreng ayam dan satu lagi ni nasi biryani kambing. Aku tak tahu lah, mungkin korang yang dah biasa pergi travel keluar dah pernah bawa Brahim's ni keluar negara. Dan aku tak pernah pun try lagi dia punya nasi biryani kambing dan juga nasi goreng ayam ni. Jomlah kita review dulu apa yang ada dekat bahagian packaging Brahim's ni. Yang untuk nasi biryani kambing ni, dia tulis mengandungi daging kambing Australia. Best tu. Lepas tu, dia kata ada percuma sudu kat dalam ni. So korang tak payah susah-susah bawa sudu. Dan dia kata nak masak ni menggunakan microwave je. Okay, masuk dalam microwave untuk 2 minit sahaja. Dan cadangan hidangan, satu pack ni boleh makan 1 ke 2 orang. Lepas tu kat belakang ni ada instruction lah, okay, macam mana korang nak masak in case korang tak pernah guna produk Brahim's ni. Itu je untuk nasi biryani kambing. Dan satu lagi ni nasi goreng ayam. Yang ni tak ada percuma sudu sebab dia tak ada tulis. Dia menggunakan nasi basmati yang telah digoreng bersama ayam tanpa tulang, cili dan udang kering. So siapa-siapa yang bercadang untuk travel ke luar negara yang tak pernah pengguna produk Brahim's ni, okay, mungkin lepas ni korang boleh penuhkan satu beg korang tu ataupun separuh daripada beg korang tu dengan produk Brahim's ni. Okay, jom aku nak masak kedua-dua produk Brahim's ni. Lepas tu aku nak review sedap ke tidak. Kita bukalah packaging dulu. Dia ada sediakan sudu. So korang tak payahlah pening-pening nak cari sudu ataupun nak sertu sudu yang ada dekat hotel ataupun Airbnb rumah korang tu. So packaging dia macam ni. Inilah rupanya. Dekat instruction ni dia tulis korang kena renyuk-renyukkan dulu dia punya pouch ni untuk mengasingkan, untuk leraikan dia punya nasi-nasi ni. Rasa dah lerai-lerai dah ni. Lepas tu dia kata buka 2cm opening. So kita dah buka dah 2cm ni. Lepas tu dia kata masukkan microwave 700 watt, okay, selama 2 minit. So kita pusingkan 2 minit. 2 minit. Okey, inilah dia nasi biryani kambing dan juga nasi goreng ayam Brahim's yang aku dah masak tadi. Sekarang ni aku nak rasa dulu Brahim's punya nasi biryani kambing. Dia kata guna kambing ni daripada Australia. Tu dia. Dia pakai beras basmati lah. Dia punya bau tadi memang dah menusuk kalbu betul. Bismillahirrahmanirrahim. Not bad. First time masuk mulut, aku dah start rasa rempah-rempah untuk nasi biryani ni. Okay, memang cukup lah rasa semua ada lah. Dia punya nasi pun tak terlalu kering sangat. Bila aku makan ni, dia masih lagi lembut dia punya basmati tu. Cumanya dia punya untuk dia punya kambing ni je lah tak banyak sangat. So korang tak boleh lah nak compare makan nasi biryani kambing daripada pack Brahim's ni dengan korang makan kat kedai. Memang tak sama dia punya experience tu. Yang ni setakat untuk korang alas perut, okay, semasa travel dah cukup bagus dah ni. Not best lagi. Siapa yang suka pedas tu, korang standby lah cili padi ke, sambal ke apa kan. Makan sekali dengan dia punya nasi biryani kambing ni. Okay, next aku nak try dia punya nasi goreng ayam. Tu dia. Panas-panas lagi ni. Yang ni macam nasi goreng belacan pun ada. Okay. Sebab dia rasa masin-masin belacan tu macam kuat sikit. Not bad. Boleh masuk. Kalau korang dah travel, memang tak patutlah kalau korang nak memilih makanan. Apa yang ada, benda yang halal, korang makan je. Siap ada cili sekali ni. Tapi jangan risau Dia tak pedas lah.
Aku tak tahu dengan selera orang lain. Mungkin pada diorang tak kena dengan selera diorang. Tapi untuk aku memang boleh masuk. Okay, aku dah rasa dah 2 hidangan daripada Brahim's tadi tu. Sekarang ni aku nak try jagung. Jagung ni aku beli kat Family Mart. Dia tulis kat sini Hokkaido Sweet Corn. Harga dia tadi aku tak ingat berapa, 200 yen macam tu. Okay, lebih kurang dalam RM8 lah Dan nak panaskan dia ni, masukkan dalam microwave. Lepas tu panaskan 2 minit untuk 500 watt. Jom kita buka. Wow, bau dia tu pun korang dah tahu dah betapa manis si jagung ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, manis gila weh. Dia manis jagung lah Okay, bukan manis gula tu, manis jagung. Layan weh. Superb. Okay, manis. Aku makan tak sampai separuh pun dah kenyang lah. Okay, itu je aku nak sharekan dengan korang dalam video kali ini. Dan aku gabungkan video semalam dan hari ni sebab hari ni aku tak plan untuk keluar ke mana-mana. So, konten hari ni memang tak adalah kalau nak diikutkan. So, aku gantikan dengan ni aku review makanan daripada Brahim's dan juga jagung ni. Dan kepada korang yang nak dapatkan kerengga chocolate shake ataupun kerengga poop oil ataupun kerengga white coffee macam aku tengah minum ni, boleh contact nombor yang tertera dekat bawah ni. Dan aku pun nak ajak siapa-siapa yang nak tambahkan pendapatan, musim perayaan dah nak dekat ni kan. Korang nak tambah langsir lah, nak tambah sofa baru ke apa kan, korang boleh join untuk jadi ejen ataupun stokis kerengga. Produk kerengga memang sangat-sangat berkesan dan sangat-sangat sesuai untuk siapa-siapa yang nak turunkan berat badan. Ok lah, that's all for now. Thank you very much guys. See you guys in the next video. Padu babe.